everyone, we're back with Liyana. So today, I nak pergi satu kedai makeup kosmetik yang viral dekat KL ni. Apa tu? I will explore it for you guys. Let's go. Oops, I lupa lah. This is it guys. Euphora? Kedai apa ni? Apa tu? Kalau korang nak tahu, I will explore it for you guys. Let's go. Korang, kejap. I dengar Euphora ni banyak local brand tau. Betul ke? Jom masuk. Wow, banyak je bakul dia. Jom kita satu, dua. Banyak je barang dia. I nak beli semua lah. Wow, Okaya? Apa tu? Yang I tahu, Okaya ni famous local brand tau. So I nak borong semua. Guys, dapatkan satu bakul dah. I nak perlukan yang ni pula. Jom. Ni lah maskara yang viral tu kan guys. So I nak borong lah semua. Jom. Wow, comelnya. I suka lah packaging macam ni. So kita borong semua. I rasa tak cukup lah guys, dua bakul ni. Kita kena ambil lagi satu kan. Jom. Wow, apa ni? Banyak je tester guys. Jom, I nak try semua. I nak cari lah maskara yang I borong tadi. Mana? Ni guys. So, let's try. Wow, one layer je. Dah lentik guys. Korang tunggu apa lagi? Datanglah sini. Maknanya korang kena dapatkan ni tau. Guys, see? Banyaknya I borong. Nasib baiklah local brand yang murah tapi berbaloi sangat. Guys, see? Inilah traffic untuk perempuan. Jom ambil senang kereta. Jom masuk.